بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة بلساني لساني فوق قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Kita الشكر Terhadap Allah subhanahu wa ta'ala Kerana masih lagi diberi peluang untuk beribadah Pada bulan Ramadhan Al-Mubarak Pada tahun ini Alhamdulillah Allah izinkan kita Untuk beribadah Pada bulan turunnya Al-Quran Firman Allah subhanahu wa ta'ala Syahrul Ramadhan Al-Ladhi'un Lillafihi Al-Quran Al-Ayah Maksudnya bulan Ramadhan padanya turun Al-Quran jika kita telusuri maksud ayat Al-Quran ini maka kita akan tertanya-tanya bilakah berlakunya peristiwa nuzul Al-Quran turunnya Al-Quran itu Allah subhanahu wa ta'ala berfirman inna اولناه في ليله مباركه الايه maksudnya kami telah turunkan al-quran pada malam yang berkat bila sebut malam yang berkat sudah tentu kita akan bertanya kepada diri kita apakah malam yang berkat itu Maka Allah subhanahu wa ta'ala memberikan jawapan yang tuntas Melalui firmannya A'udzubillahiminasyaitanirrajim Inna anzalnahu fi laylatil qadr Sesungguhnya Kami telah turunkan Al-Quran Pada malam Al-Qadar Secara asasnya Penurunan Al-Quran Terbagi kepada dua pertama penurunan secara sekaligus dari loh mahfuz ke langit dunia yang kedua penurunan secara beransur-ansur mengikut situasi yang berlaku kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sepanjang perjalanan dakwah baginda kepada umatnya sebagai contoh surah al-ikhlas turun kerana menjawab persoalan daripada masyarakat Arab ketika itu mereka bertanya wahai Muhammad gambarkan kepada kami bagaimanakah Tuhan kamu maka turunlah surah al-ikhlas untuk menjawab persoalan masyarakat Arab pada ketika itu antara lain apabila masyarakat Arab Quraisy cuba untuk berunding dengan Rasulullah dengan menyatakan mereka akan ikut Tuhan Muhammad tapi dengan bersyarat hari ini ikut Tuhan Muhammad esok Muhammad akan ikut Tuhan kita pula kata mereka. Lalu Allah turunkan surah al-kafirun untuk menjelaskan keadaan yang sebenar yang wajar kita tahu sebagai umat Islam. Batas-batas sebagai orang Islam dengan orang bukan Islam. Selain itu, Al-Quran diturunkan mengikut hukum-hukum yang tertentu seperti kewajipan solat, kewajipan puasa bulan Ramadan dan sebagainya. Ini semua untuk memudahkan perjalanan dakwah baginda kepada umatnya. Jika ditanya, adakah kita ingin menjadi orang yang mulia? Maka semua orang akan menjawab Ya, saya nak jadi mulia. Justeru, lihatlah apa yang berlaku kepada mereka yang terdahulu. Antaranya, kita tengok baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda adalah insan yang mulia kerana baginda bawa risalah Al-Quran kepada umatnya. Tidak ketinggalan juga jika kita tengok Sirah perjalanan turunnya wahyu itu diturunkan wahyu melalui perantaraan malaikat Jibril. Malaikat Jibril menjadi malaikat yang mulia kerana membawa wahyu Al-Quran. Tidak lupa juga bulan Ramadan yang kita tengah sambut pada hari ini adalah bulan yang mulia kerana padanya diturunkan Al-Quran justru marilah sama-sama kita menjadi insan yang mulia dengan kita bersahabat dengan Al-Quran sama ada kita membacanya mentadabur kandungan Al-Quran dan sebagainya ingatlah janji baginda nabi sallallahu alaihi wasallam kepada orang yang membaca al-Quran sabda nabi sallallahu alaihi wasallam Iqra'ul Quran sa'innahu ya'ti yawmal qiyamati syafi'an li ashabih atau dama qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam bacalah al-Quran sesungguhnya Al-Quran akan menjadi penolong menjadi syafaat kepada pembacanya di hari akhirat hanya sekadar itu saja perkongsian pada kali ini mudah-mudahan dapat mengambil pengajaran daripada apa yang telah dikongsikan wa billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh